كل شيء
وجنات من أعناب
Saya mula tadi kan, maksud tuan itu tak tinggi ni. Kita naik satu tangan dulu. Naik satu tangan. Dengan wahab, tak lihat no. No.
Angin tak payah buat yang darau. Mungkin lebih darau dia jauh. Dia tinggi rendah tu masalah lebar kan, lebar kalau rendah sangat itu kacau lah, tinggi sikit sekarang ni nak angin banyak juga 50% keluar mengirimi body shop sudah ada garam. Alhamdulillahiminasyaitanirrojim. وَخَلَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ.
sebab dia terlalu nak rendah sangat. Sebab sekarang ni kena buat konsep pemahaman korak yang rasa rendah. Dia korak yang rasa rendah dia tak terlalu lalu untuk dapat pandang rasa rendah. Ok, so ini pun lah dia buat kita. Ini pun juga lah. Biasa baca macam ni? Masa dia tak naik. Pasal situ tinggi. Start balik. Saya nak tengok بديع السماوات.
beda. Ini tak beda. Kita masuk angka dengan sungguh, masuk angka, masuk kepada orang tanah yang tinggi-tinggi turun. Tapi naik balik. Masa naik balik, dia belum tak beda. Sebab apa? Sebelum turun, tak ada apa. Walaupun, walaupun sikit depan atas ni, tapi perangai dia. La yakunu lahu waladun. Akan laut, laut sikit tu nak naik sawah. Kata muka kata aku. Kalau tak buat situ, dia bukan pintu. Kita kata tak pintu lah. Itu yang mungkin. La yakunu lahu waladun. Sini akan lahu. Thank you.
خلق كل شيء وهو بكل شيء Ausa? Nah.
خالق كل شيء
Dia tak terkira senang sebab selepas kita sebut Tak kerti nak beza. Sorong tekak. Sorong mulut. Thank you.
Oh!
كذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون
banyak bawah. Bila banyak bawah, dia akan jadi bawah. Banyak bawah, dia akan jadi corong, bawah.
salah ni. Sebab kau nak risau apa? Ambil. Spin. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم
Boroh, ha?
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا Bye.
tak sedap gitu. Thank you.
كذلك جعلنا بكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم بعضهم إلى بعض زخرف القول وليقل
Dia gak ngerti. Dua-dua. أفغير الله أهتدي حكما وهو
الصلاة. فغير الله أمدني حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. Sí.
29 pula pada 29 tak terpusing eh dengan 29 kan. Okay.
إن يشأ يذهبكم ويأتي
فقال الضعفاء للذين
قالوا لو هدانا الله لهدينا.
Boleh. Naik pada bawah mu.
Oh,
ليدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات وأدخل الذين آمنوا good.
كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. كشجرة طيبة أصلها
صدق الله.